wabarakatuh. Bersyukur, bersyukur kita kehadrat Ilahi kerana berkesempatan untuk sama-sama menghadirkan diri dalam program bacaan Yasin dan tazkirah pendek mingguan kita. Yang berbahagia Puan Syahidah selaku Pengetua Sekolah SMK Puteri Wilayah, yang dihormati barisan guru-guru kanan, guru-guru dan pelajar sekalian. Kita akan hadiahkan bacaan Yasin kita kepada Muhammad bin Abdal, atuk kepada Auni 3 Aisyah, Allahyarham alias bin Yusuf, bapa Adila Yasmin 5 Aisyah, Sam Sukirno dan Hafiz Umayyah, ibu bapa kepada Putri 3 Fatimah, ayah kepada Afina 1 Sumayyah, ayah kepada Ira 5 Khadijah, Cik Umi pekerja pembersihan sekolah dan ayah kepada Siti 2 Fatimah. Dengan ini dijemput saudari Alia Sarah untuk mengetuai bacaan Yasin kita pada malam ini. Kita mulakan bacaan Yasin kita pada malam ini dengan Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Bismillahirrahmanirrahim. Yasin wal Qur'anil Hakim. Innaka laminal mursalin ala siratim mustaqim. Tanzilal azizir rahim. Litunzira qauman ma unzira aba'uhum fahum ghafilun. لقد حق القول على أكثرهم فهم لا يؤمنون. إنا جعلنا في أعناقهم أغلالا فهي إلى الأذقان فهم مقمحون. وجعلنا من بين أيديهم سدا ومن خلفهم سدا فأغشيناهم فهم لا يبصرون. وسواء عليهم أأنذرتهم أم لم تنذرهم لا يؤمنون. إنما تنذر من اتبع الذكر وخشي الرحمن بالغيب فبشره بمغفرة وأجر كريم. إنا نحن نحيي الموتى ونكتب ما قدموا وآثارهم وكل شيء أحصيناه في إمام مبين. واضرب لهم مثلا أصحاب القرية إذ جاءها المرسلون إذ أرسلنا إليهم اثنين فكذبوهما فعززنا بثالث فقالوا إنا إليكم مرسلون. قالوا ما أنتم إلا بشر مثلنا وما أنزل الرحمن من شيء إن أنتم إلا تكذبون. قالوا ربنا يعلم إنا إليكم لمرسلون وما علينا إلا البلاغ المبين. قالوا إنا تطيرنا بكم لئن لم تنتهوا لنرجمنكم وليمسنكم منا عذاب أليم. قالوا طائركم معكم أئن ذكرتم بل أنتم قوم مسرفون. وجاء من أقصى المدينة رجل يسعى قال يا قوم اتبعوا المرسلين اتبعوا من لا يسألكم أجرا وهم مهتدون. وما لي لا أعبد الذي فطرني وإليه ترجعون. فأتخذ من دونه آلهة إن يردني الرحمن بضر لا تغن عني شفاعتهم شيئا ولا ينقذون. إني إذا لفي ضلال مبين. إني آمنت بربكم فاسمعون. قيل ادخل الجنة قال يا ليت قومي يعلمون بما غفر لي ربي وجعلني من المكرمين.
وما أنزلنا على قومه من بعده من جند من السماء وما كنا منزلين إن كانت إلا صيحة واحدة فإذا هم خامدون يا حسرة على العباد ما يأتيهم من رسول إلا كانوا به يستهزئون ألم يروا كم أهلكنا قبلهم من القرون أنهم إليهم لا يرجعون وإن كل لما جميع لدينا محضرون وآية لهم الأرض الميتة أحييناها وأخرجنا منها حبا فمنه يأكلون وجعلنا فيها جنات من نخيل وأعناب وفجرنا فيها من العيون ليأكلوا من ثمره وما عملته أيديهم أفلا يشكرون سبحان الذي خلق الأزواج كلها مما تنبت الأرض ومن أنفسهم ومما لا يعلمون وآية لهم الليل نسلخ منه النهار فإذا هم مظلمون والشمس تجري لمستقر لها ذلك تقدير العزيز العليم والقمر قدرناه منازل حتى عاد كالعرجون القديم لا الشمس ينبغي لها أن تدرك القمر ولا الليل سابق النهار وكل في فلك يسبحون وآية لهم أنا حملنا ذريتهم في الفلك المشحون وخلقنا لهم من مثله ما يركبون وإن نشأ نغرقهم فلا صريخ لهم ولا هم ينقذون إلا رحمة منا ومتاعا إلى حين وإذا قيل لهم اتقوا ما بين أيديكم وما خلفكم لعلكم ترحمون وما تأتيهم من آية من آيات ربهم إلا كانوا عنها معرضين وإذا قيل لهم أنفقوا مما رزقكم الله قال الذين كفروا للذين آمنوا أنطعم من لو يشاء الله أطعمه إن أنتم إلا في ضلال مبين ويقولون متى هذا الوعد إن كنتم صادقين ما ينظرون إلا صيحة واحدة تأخذهم وهم يخصمون فلا يستطيعون توصية ولا إلى أهلهم يرجعون ونفخ في السور فإذا هم من الأجداث إلى ربهم ينسلون قالوا يا ويلنا من بعثنا من مرقدنا هذا ما وعد الرحمن وصدق المرسلون إن كانت إلا صيحة واحدة فإذا هم جميع لدينا محضرون فاليوم لا تظلم نفس شيئا ولا تجزون إلا ما كنتم تعملون إن أصحاب الجنة اليوم في شغل فاكهون هم وأزواجهم في ظلال على الأرائك متكئون لهم فيها فاكهة ولهم ما يدعون سلام قولا من رب رحيم وامتازوا اليوم أيها المجرمون ولم أعهد إليكم يا بني آدم ألا تعبدوا الشيطان إنه لكم عدو مبين وأن اعبدوني هذا صراط مستقيم ولقد أضل منكم جبلا كثيرا أفلم تكونوا تعقلون هذه جهنم التي كنتم توعدون اصلوها اليوم بما كنتم تكفرون اليوم نختم على أفواههم وتكلمنا أيديهم وتشهد أرجلهم بما كانوا يكسبون ولو نشاء لطمسنا على أعينهم فاستبقوا الصراط فأنى يبصرون ولو نشاء لمسخناهم على مكانتهم
فما استطاعوا مضيا ولا يرجعون ومن نعمره ننكسه في الخلق أفلا يعقلون وما علمناه الشعر وما ينبغي له إن هو إلا ذكر وقرآن مبين لينذر ما كان حيا ويحق القول على الكافرين أولم يروا أنا خلقنا لهم مما عملت أيدينا أنعاما فهم لها مالكون وذللناها لهم فمنها ركوبهم ومنها يأكلون ولهم فيها منافع ومشارب أفلا يشكرون واتخذوا من دون الله آلهة لعلهم ينصرون لا يستطيعون نصرهم وهم لهم جند محضرون فلا يحزنك قولهم إنا نعلم ما يسرون وما يعلنون أولم ير الإنسان أنا خلقناه من نطفة فإذا هو خصيم مبين وضرب لنا مثلا ونسي خلقه قال من يحيي العظام وهي رميم قل يحييها الذي أنشأها أول مرة وهو بكل خلق عليم الذي جعل لكم من الشجر الأخضر نارا فإذا أنتم منه توقدون أوليس الذي خلق السماوات والأرض بقادر على أن يخلق مثلهم بلى وهو الخلاق العليم إنما أمره إذا أراد شيئا أن يقول له كن فيكون فسبحان الذي بيده ملكوت كل شيء وإليه ترجعون صدق الله العظيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين حمدا يوافيه نعمه ويكافئ مزيده يا ربنا لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك وعظيم سلطانك اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين اللهم بحق ياسين والقرآن الحكيم وبمن اخترته بالرسالة والنبوة والولاية والهداية إلى صراطك المستقيم وبجميع ما جاء به منك جبريل تنزيل العزيز الرحيم وبخواص الحروف والأسماء التامة وبما أدحرت به الوجود كل موجود من الآيات البينات وبخفي لطفك المفرج عن كل مهموم المخلص لكل مديون يا مجري البحار والعيون يا من خزائنه بين الكاف والنون وعلم بما كان قبل أن يكون ونسألك اللهم أن تسلك بنا جادة رضاك وأن تجعلنا أهلا ومحلا لسعادتك وغناك وأن تسير لنا جميع المرادات والمطالب وأن تجعل رضاك عنا خير مصاحب لنا فيك وأن تتحفنا بالجلالة والمهابة وأن تمن علينا بسرعة الإجابة استجب اللهم دعاءنا وحقق فيك رجاءنا وأدخلنا في حرز لطفك المصنون بسر قولك إنما أمره إذا أراد شيئا أن يقول له كن فيكون فسبحان الذي بيده ملكوت كل شيء وإليه ترجعون سبحان المنكس عن كل مهموم سبحانك المنكس عن كل مديون سبحانك من أمره إذا أراد شيئا أن يقول له كن فيكون يا هموم يا مفرج فرج يا مفرج فرج فرج عنا همومنا يا حي يا قيوم يا ذا الجلال والإكرام وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم والحمد لله رب العالمين آمين يا رب العالمين. Amin, amin, amin ya Rabbal Alamin. Dengan ini, mari kita teruskan majlis kita dengan tazkirah ringkas. Dijemput Saudari Adila dan Saudari Umairah untuk menyampaikan tazkirah pendek yang bertajuk
berlaku adil terhadap diri sendiri. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera saya ucapkan kepada warga pendidik SMK Puteri Wilayah, ibu bapa serta rakan-rakan yang sudi bersama-sama pada malam ini untuk menjayakan majlis bacaan Yasin mingguan pada hari ini. Pertamanya, saya memohon maaf kerana saya tidak dapat buka kamera saya disebabkan oleh masalah teknikal, tapi itu tidak menghalang saya untuk menyampaikan ilmu bersama saudari sekalian. Maka tanpa membuang masa, saya akan terus ke tajuk utama kita pada hari ini, iaitu berlaku adil terhadap diri sendiri. Islam adalah agama yang amat menekankan dan mementingkan aspek keadilan dalam kehidupan manusia. Salah satu sifat adil yang amat dicintai Allah adalah berlaku adil terhadap diri sendiri. Mana mungkin seseorang itu dapat berlaku adil kepada manusia ataupun makhluk Allah yang lain, tetapi dalam masa yang sama dia sendiri belum mampu untuk berlaku adil kepada diri sendiri. Oleh itu, kita perlulah tahu apakah bentuk-bentuk keadilan yang perlu kita tunaikan terhadap diri kita agar tidak berlaku zalim kepada diri sendiri. Salah satu bentuk keadilan terhadap diri sendiri adalah dengan terus belajar dan meningkatkan diri dengan ilmu dari masa ke semasa. Kita mestilah berlaku adil dengan tidak membiarkan kejahilan terus-menerus bersarang dalam diri selama-lamanya, tanpa sebarang usaha untuk mempertingkatkan diri dengan mempelajari ilmu. Dengan ilmulah seseorang itu dipandang mulia dan disegani oleh masyarakat, bahkan diangkat darjatnya di sisi Allah Subhanahu Wa Taala. Allah Subhanahu Wa Taala berfirman dalam surah Al-Mujadalah ayat 11. yang bermaksud Allah meninggikan derajat orang-orang yang beriman di antara kamu dan Allah meninggikan orang-orang yang diberi ilmu pengetahuan agama dari kalangan kamu dengan beberapa darjat. Dan ingatlah, Allah amat mendalam pengetahuannya tentang apa yang kamu lakukan. Seterusnya saya berikan kepada saudari Adila untuk meneruskan tazkirah. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya ucapkan kepada saudara dan saudari sekalian. Terima kasih saya ucapkan kepada saudari Tihani. Jadi pada malam ini saya akan menyambung tajuk kami pada hari ini, iaitu berlaku adil pada diri sendiri. Saudara dan saudari sekalian, kita perlulah mempertingkatkan diri dengan ilmu-ilmu yang bermanfaat kerana ianya dapat menjamin kehidupan seseorang pada masa hadapan, menaik taraf kehidupan diri dan keluarga, mengelakkan diri daripada ditipu atau ditindas serta mampu berfikir dan membezakan antara perkara yang baik dan buruk dan banyak lagi. Sebaliknya, jika kita tidak berlaku adil kepada diri sendiri dengan bermalas-malasan dalam mencari ilmu, maka kehidupan kita akan menjadi terombang-ambing. Peluang untuk mendapat pekerjaan bagi menyara kehidupan keluarga menjadi tipis, peningkatan masalah sosial dalam kalangan masyarakat pula semakin teruk. Malah akan berlakunya masalah kemiskinan yang berpanjangan dan sebagainya. Akhirnya, kita pasti akan dipandang rendah dan hina oleh masyarakat. Oleh kerana itulah saudara, marilah kita berlaku adil kepada diri kita dengan mempertingkatkan ilmu pengetahuan dari masa ke semasa, baik ilmu dunia maupun akhirat. Elakkan daripada merasa cukup terhadap ilmu yang telah kita miliki. Sebaliknya, teruskanlah usaha kita untuk mencari ilmu selagi hayat masih ada. Mudah-mudahan Allah sentiasa memberkati dan merahmati usaha kita dalam menuntut ilmu. Allahumma amin. Sekian, itu sahaja daripada saya. Semoga kita semua dapat menggunakan ilmu ini dengan sebaik-baiknya. Alhamdulillah, terima kasih kepada saudari Adila dan saudari Umairah atas perkongsian yang amat menarik itu tadi. Diharap kita semua sama-sama dapat muhasabah diri untuk menjadi seorang Muslim yang sejati, insya-Allah. Jadi, sebelum mengakhiri majlis kita pada malam ini, marilah kita bersama-sama membaca doa Rabitah.
اللهم إنك تعلم أن هذه القلوب قد اجتمعت على محبتك والتقت على طاعتك وتوحدت على دعوتك وتعاهدت على نصرة شريعتك، فوثق اللهم رابطاتها وأدم ودها واهدها سبلها واملأها بنورك الذي لا يخبو، واشرح صدورها بفيض الإيمان بك. Ya Allah, Engkau mengetahui hati-hati ini telah berkumpul kerana kasihkan-Mu, bertemu dan patuh padamu, bersatu memikul dakwamu. Hati-hati ini telah berjanji setia mendaulat dan menyokong syariat-Mu, maka eratkanlah akan ikatannya. Kekalkan kemesraan hati ini, tunjukkan ia jalan yang sebenar. Limpahkan dengan cahaya Rabbani-Mu yang tak pernah padam, dan lapangkan dengan iman. Allahumma innaka ta'lamu anna hadhihi al-qulub قد اجتمعت على محبتك والتقت على طاعتك وتوحدت على دعوتك وتعاهدت على نصرة شريعتك، فوثق اللهم رابطاتها وأدم ودها واهدها سبلها واملأها بنورك الذي لا يخبو، واشرح صدورها بفيض الإيمان بك. Ya Allah, Engkau mengetahui hati-hati ini telah berkumpul kerana kasihkan-Mu, bertemu dan patuh padamu, bersatu memikul dakwamu. Hati-hati ini telah berjanji setia mendaulat dan menyokong syariat-Mu, maka eratkanlah akan ikatannya. Kekalkan kemesraan hati ini, tunjukkan ia jalan yang sebenar. Limpahkan dengan cahaya Rabbani-Mu yang tak pernah padam, dan lapangkan dengan iman. Amin, amin, amin ya Rabbal Alamin. Jadi majlis kita pada malam ini saya akhiri sampai di sini saja. Assalamualaikum. Terima kasih. Sama-sama. Terima kasih anak-anak. Assalamualaikum.